Hai, Assalamualaikum semua. Saya Mariam. Saya Zika. Kami dari Adra HQ. Okey, hari ni kita orang nak share tentang topik gaul. Sebelum tu, Mariam nak tanya Zika lah. Sila. Zika ada apa-apa soalan tak tentang gaul ni? Cuba Zika share sikit. Okey, Zika ada satu soalan untuk Mariam. Tapi tak sure lah Mariam boleh jawab ke tak ni. Tanya je lah dulu, mana tahu. Okey, jangan marah. Okay, dia macam ni. Pakcik Zika ni dia ada gaul and selalu sangat kena gaul. Okay. Zika rasa ni mungkin sebab cara pemakanan dia yang salah. Itu belum soalan. Ni sekarang Zika nak tanya lah. Soalan Zika sekarang, Mariam tahu tak tips diet elak untuk gaul? Oh, tips diet elak gaul? Mestilah ada. Menarik juga soalan Zika ni kan? Jom Mariam share dengan korang tips elak gaul. Dijadikan sebagai hadiah buat yang sebelum tu, korang tahu tak apa tu gaul? Mesti dah tahu guys. Mes ni Zika bagi tahu. Gaul ialah sejenis penyakit yang berlaku disebabkan berlebihan asid urik dalam badan. Asid urik ialah bahan kumuhan berasal dari sejenis protein yang dipanggil furin. Badan kita membuang bahan kumuhan ini melalui air kencing. Bagi penghidap gaul, asid urik yang berlebihan tidak dibuang dan berkumpul di dalam sendi. Betul tu Zika. Macam yang korang tahu, gaul ni boleh menyebabkan kemudaratan dan kecacatan tau. Tapi dalam kemajuan dalam bidang kesihatan, gaul boleh dikawal. Penyakit gaul ni sering dihadapi oleh kaum lelaki dalam lingkungan usia antara 30 hingga 60 tahun dan jarang sekali dihadapi oleh kaum wanita sebelum putus haid. Bila nak bagi tips diet elak gaul ni, Mariam? Sorry. Okey, jom Mariam bagi tahu tips diet elak gaul. So, ada 4 tips diet bagi mereka yang mengalami masalah gaul atau ingin mencegah penyakit gaul. Yang pertama, pengambilan produk tenusu. Ha, walaupun produk tenusu seperti minuman susu, keju dan yogurt tinggi protein, kandungan protein tersebut tidak akan memudaratkan simptom gaul yang berpunca daripada purin dan asid urik. Kalau korang nak tahu, kajian lepas membuktikan bahawa diet tinggi protein daripada produk tenusu ini mampu menurunkan risiko gaul sebanyak 44% tau. Yang kedua, diet Mediterranean. Mesti korang tak pernah dengar atau jarang dengar kan? Penyelidik di Pusat Penyelidikan dan Pendidikan University Rowan, New Jersey pada tahun 2014 mengulas mengenai amalan diet Mediterranean. Diet ini terdiri daripada pengambilan buah-buahan, sayur-sayuran, bijiran dan legume yang sangat banyak, diikuti oleh pengambilan protein seperti ikan dan ayam yang sederhana dan daging merah yang sangat sedikit. Minyak zaitun digunakan sebagai bahan utama dalam setiap hidangan, sebab itu namanya diet Mediterranean. Nombor 3, buah ceri dan ekstrak ceri. Terdapat kajian yang mendapati bahawa pesakit gaul yang menggunakan buah ceri atau ekstrak ceri dalam tempoh 2 hari menunjukkan risiko serangan gaul lebih rendah. Ini juga boleh memberi manfaat kepada penyakit gaul kerana ia mempunyai sifat anti keradangan dan antioksida yang kuat. Selain itu, kajian juga menunjukkan bahawa minuman ini boleh mengurangkan paras asid urik dalam darah yang boleh memberi manfaat kepada pesakit gaul. Yang keempat, teh durian Belanda. Seperti yang kita tahu, durian Belanda ini banyak khasiatnya untuk merawat dan mencegah pelbagai penyakit. Daun durian Belanda organik yang dijadikan teh serta mempunyai anti keradangan yang boleh melegakan dan merawat kesakitan sendi akibat gaut dan arthritis. Zaman dulu, proses membuat teh durian Belanda agak leceh. Tapi zaman sekarang, korang jangan risau sebab kita sudah ada teh durian Belanda yang sudah siap diproses. Korang boleh dapatkan teh herbal daun durian Belanda di Adra by Rosham tau. Yang ni first time Zika dengar tentang tips diet elak gaut ni tau. Sebenarnya, teh durian Belanda ni Zika selalu dengar. Ia boleh merawat dan mencegah sakit gaut. Tapi dekat mana Zika boleh dapatkan produk tu? Mariam tahu tak? Ha, sekarang Zika dah tahu kan semua tips-tips tu. Dan Zika boleh dapatkan teh herbal durian Belanda dengan Adra by Rosham. Okey, kalau korang nak dapatkan produk Adra by Rosham, kat mana Zika? Okey, kita ada social media Adra by Rosham dekat Instagram, Facebook, YouTube. Korang juga boleh dapatkan dekat semua cawangan ST Roshamat dekat Setiawangsa, Sungai Buloh. Mari lagi? Syaklam. Syaklam. And korang juga boleh dapatkan dekat agen-agen kami. Just contact diorang and insyaAllah diorang akan terus hantar produk yang korang nak. Nak jadi agent macam mana? Okey, kalau korang yang nak jadi agent, korang hanya perlu memodalkan RM500. Korang dapat apa?
dapat 2 graviola gold dan juga 2 teh herba daun durian belanda. Ah, okey, bukan tu je. Kita orang akan bagi kelas profesional online ataupun offline secara percuma. Yes. Itu saja dari kami. Kita jumpa lagi di video akan datang. Bye. Bye. Assalamualaikum.